Parti Gabungan Rakyat Sabah PGRS bahagian Lamang telah mencadangkan pembangunan sebuah bandar baru di kawasan Lamang, Kinabatangan sebagai usaha untuk memajukan kawasan tersebut di bawah kepimpinan Gabungan Rakyat Sabah GRS dan PGRS. Ketua bahagian PGRS Lamang, Abu Bakar Gafar, menyatakan bahawa cadangan tersebut adalah langkah strategik untuk meningkatkan kemudahan infrastruktur dan ekonomi di kawasan itu. Pimpinan PGRS dan juga GRS di Lamang ini, kita telah mencadangkan beberapa pembangunan yang boleh dinampak dan juga mendapat impak yang besar, iaitu penambahbaikan dan insyaAllah dalam masa terdekat bandar baru Kota Kinabatangan akan diwujudkan di Kota Kinabatangan ini insyaAllah di bawah kepimpinan PGRS dan GRS. Jelasnya lagi, sekitar 150 ekar tanah telah dikenalpasti untuk pembangunan berkenaan yang akan melibatkan pelaburan daripada pihak luar untuk memajukan pelbagai infrastruktur termasuk pejabat, rumah kedai dan hotel bertaraf 3 bintang. Ujar Abu Bakar, kewujudan bandar baru ini khususnya dengan pembinaan hotel bertaraf antarabangsa akan menarik lebih ramai pelancong dan pelabur ke Kinabatangan serta menyediakan kemudahan yang selama ini tidak tersedia di kawasan tersebut. Dia berkata demikian sewaktu di program penyerahan bendera sempena bulan kebangsaan Hari Sabah dan kempen kibar bendera di jalan hadapan Dewan Seri Lamak pada Kamis.